Eh, ada dua, ada dua loop kan? G minor. Kimi apa? Kimi tu. Bergigi. Amboi geng kau. Tak nak kalah je bunyi. Ni kau, ni kau kami paling kuat sini lah. Ha? Kau kami macam ni lah, lebih kurang. Ha, kau dengar punya. Ya? Aku kena rekod tu sini. Macam ni lah. Record time. Record time. Dari awal. Awal lah. Dari mana ni? Aku belasah je. Sampai habis? Hmm. Ke sampai setengah? Habis. Ke sampai lagu depan ni? Ha? Terus lagu depan ni? Dengan Maha sekali. Dengan Maha sekali. Terus apa? Ha. Berapa dia nak? Berapa dia sekali lah. Okay. Lagu Izzet? Apa yang ni? Okay. Cheese. Ready, bitches. Nak buat pesen dengan apa ke? Tak kisah. Buat dua-dua je lah. Dua-dua-dua lah. The sentimental leader. Sip, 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 pemanis.
All the kingdoms to be free, to be king, to be sane. Do it, do it. You don't care, I said. Well, all the kingdoms to be free. Kau sekali ke, Pat? Ha? Sekali ke? Boleh. Boleh. Kau tak nak? Buat banyak-banyak. Buat banyak. Sebab dia kena ramai orang. Kau nak buat banyak-banyak another track ke? Apa? It's like a riot. Another track. Kau buatlah dalam tiga lah, tiga. Lepas tu, tekan command S. Kihon Daisha! Say your kono suha. Say your kuno lah. Say your kuno. Say your kuno suha. Say your kuno. Say your kuno. Say your kuno. Tak tahulah, tapi Anas biar je lah, biar. Lakanya, angin yang membawa khabar berita. Pak! Ni, Pak Jerit tu nak asing ke nak buat jauh ke apa? Beritahu aku dalam berita itu. Dan bangsan kuntung yang terbiar. Gajah. Teman saya. Kuang haja. Esran. Maaf, esran tu. Ajar dia dalam kepala. Baik kepalanya, ajar kepala. Sampai mereka berguling keluar lari. Jangan berhenti sampai si buas mulai ya. Mulai. Move your head. Berikan dirimu sedikit nafas lega yang indah. Yang indah. Lepas saya siap rumah. Puncin. Puncin ke tak start lawan? Lawan buang terus tadi. Depending, I didn't do it.
discipline, but for some of the tracks, so that the bass doesn't overpower the kick. So itu aku akan